Abang Bro ingin mengucapkan terima kasih kepada Faiz Ismail kerana menghadiahkan Abang Bro. Ni ha, haha, nampak. Ya, motor Harley ni mantul. Alright, so kalau korang nak tengok VVG lain, korang boleh drop korang punya request di ruang komen. InsyaAllah nanti Abang Bro reply seorang-seorang. Alright, jangan lupa like, follow dan share. Saya Abang Bro. Assalamualaikum. Bye-bye. The Undertaker.